EPL game week ke-10, nampaknya Arsenal masih lagi top of the table. Tapi aku nak start dengan big game dulu lah. Liverpool versus dengan Man City. Okay, to be honest lah, ha, expect lah Liverpool untuk menang. Dah. Sebab Haaland beast kan. Sebab fantasi aku tak 3 player City. Oh, Captain Haaland pak. Captain KDB. Oh, you know. Oh, barat teruk. Yelah, bila han tengok performance Liverpool past few games, kecuali lawan Arsenal, dia perform actually. Tapi this, aku expect dengan City yang performance lagi lah. Tapi aku tolak expect tu. Aku tahu main kat home kat MV ni sangat-sangat bahaya. Tapi aku percaya City boleh menang. Tapi end up Liverpool menang. So aku kecewa kat FPL, tapi tak kecewa kat Premier League table. Aku masa kat BDB tu lah, aku kata Ben tanya aku prediction pun semua. Aku kata kat Liverpool ni, Van Dijk lah, specifically Van Dijk, dia tak pernah kalah ya dalam Premier League. So aku rasa macam mereka akan stick on that narrative. And aku tengok ada satu statistik lah, Liverpool kat Anfield, kalau ada crowd lah, kita tolak PKP ada lah, tak ada crowd mereka kalah kot. Masa ada crowd 5.5 tahun lah, tak kalah kat Anfield. So aku rasa itu statistik menarik lah. Sebab tapi yang tengok emosi semalam pun gila. Gila Rasa kalau aku play aku ketawa. Aku rasa Cancelo lepas kena first goal tu dia dah goyang lah. Lepas yang dia kena dengan Salah tu, first goal tu dia dah goyang lah. Lepas tu banyak kali lagi dia buat mistake kan tau. Attack dia gila. Memang dia time tu gabra gila dah. Okay, cakap pasal hostile emosi lah. And aku expect Liverpool untuk come firing lah. Sebab mereka ada macam warm up game lah, sort of warm up games bagi Rangers tu. Mereka pergi by Rangers. So at least bagi confident lah kat mereka, walaupun mereka dalam period orang macam up and down sekarang kan. So sebab mereka score banyak, so bagi confidence, macam orang kata about time lah mereka step up kan. Aku cakap lah, starting of the game sampai minit 20-25 yang tu, tengok Anfield berbunyi yang tu. Man City tak boleh control game kan. So apa outcome lah dalam pesah lah. Aku rasa first half tu City create banyak chances lagi lah. Tapi macam aku rasa first half untuk Liverpool lebih kurang sama. Liverpool create chances dekat counter attack gila-gila banyak-banyak. Dekat City pula mereka create chances yang banyak. Macam biasa mereka create lah. Second half pun mereka lebih kurang mereka ada create chances juga. Tapi in the end Alisson perform. Defender macam Van Dijk dengan Joe Gomez bagi aku semalam bagus gila main semalam. And game tu macam aku rasa dah 2-5 tahun ni kita tengok, walaupun kadang-kadang 0-0 ke 1-1 ke seri ke apa, tapi hantar game tu sangat-sangat entertaining lah. Attacking football end to end, City control game, mereka create chance, mereka attack, Alisson save, counter attack balik, Alisson save tu. So in the end fair bagi aku result first half tu 0-0. Tapi City akan kecewa sebab mereka ada satu like satu free header daripada Erling Haaland tak masuk. Lepas tu fair result lah bagi aku 0-0 first half. Okay, masuk ke second half tu, memang aku expect Liverpool akan step up more than intensity lah. Betul. Specifically bila han tengok taktik tu, aku sangat suka lah taktik Klopp weh. Dia letak Salah striker. Dia partner Salah dengan Firmino striker. Aku rasa better formation Salah dekat belah tengah sikit tu lebih better daripada dia duduk kat winger lah. Sebab bila han tengok bila dia pemain 4-3-3 kan, Salah macam hugging dekat touchline yang tau. Dia hak kat touchline. Lepas tu kan tengok game-game previous game, nampak TAA dengan Henderson yang akan attack kat tengah kan tau. So benda tu rugi powerhouse Salah. Han tahu Salah dia akan score goal. Sebab tu Thiago season lepas dia kata Salah is more of a striker than a winger. Bukannya memang kita boleh tengok pun Liverpoolnya winger bukan lebih kepada striker, bukan winger. So 4-3-3, formation 4-3-3 sebelum ni, masa letak Salah belah kanan tu hugging the line, memang rugi potential dia. Tapi masalah Rangers tu dia tukar and Salah dapat score hat-trick dalam masa 6 minit kan, dalam masa 6 minit. And sekali ni lawan City ni dia create lagi banyak chances lah. Banyak patut Salah bodoh-bodoh pun Salah kena beli hat-trick, Nunes boleh skor 2 biji. Taktik ni 4-4-2 bila Salah seorang striker yang laju, Klopp letak main depan, dia akan efektif bagi City. Sebab City dah adalah team yang main high line tau. Team yang main high line memang mereka confident in position. So bila one time Liverpool counter attack memang akan terciduk lah. Memang banyak kali Salah terlepas, tapi hang nampak lah defense City terabok liga terakhir. Terabok. Aku rasa 5 minit dalam first half kah? 5 minit dalam second half, 5 minit into the second half, Salah ada chance tu. Salah ada chance yang dia buat one tu. Tapi aku tahu yang tu good save kan. Aku tahu yang tu goal. Tapi kalau dia square, kalau dia square 100% goal. 100% goal.
100% go bro. Memang nampak si Jota marah lah. Jota ngamuk lah. Ngamuk lah. Kalau aku tak, aku tak salah ni macam selfish sikit lah. Mane pun pernah mengamuk dengan dia apa semua. Tapi Hang boleh argue kata tu good shot tapi good save at the zone. Tapi kalau Hang square dekat square tu macam Hang 1-0 XG tu lagi tinggi lah. XG tu lagi tinggi daripada Hang shoot lah kan. So Salah, tapi kita tahu perangai Salah memang macam tu. In the end nanti dia akan score goal lebih banyak daripada, sebab tu dia score goal lebih banyak lah, sebab dia greedy. Tapi bagi aku ada antara XG yang tinggi tu Darwin Nunes lah. Tak, dia pegang bola tu punya lama tau. Kalau Salah aku faham tak, Dia tengok in front of goal. Hang nampak Edison kat depan. Mungkin dia tak tengok pun Jota belah kiri. Dia try shoot. Tapi Nunes, dia dah duduk macam ni. Depan dia tu ada siapa? Ada Jota, ya, ada satu Liverpool 3-1 tu kan? 3-1 tu. Ada Jota, ada Salah. Dia boleh nampak dua orang tu. Dia buka. Dia nak buka pun dia shoot. Alah, dia tak buka, dia dah shoot. Aku tak faham betul je. Dia nasib baik dia pun leading satu. Masa tu. Lepas tu clock masa tu kena rekat lah. Kan, so nasib baik kalau tak dia kena maki mampu ya. Ila patut di square dekat Salah atau Jota tu. Ada lagi dua insiden kuasa decision making dia teruk. Ada. Satu lagi dia melepak kat Cavallo. Satu dia lepak kat Cavallo, dia pick cross dekat DA kan. Lepas tu dia cuba cheat Edison tu lah. Aku tak faham je. Dia Ah nampak potential tu ada tapi decision making dia sangat-sangat teruk ah. Kena improve lah. Kalau nak main team besar macam Liverpool yang team yang banyak games, hang kena decisive. Kadang-kadang hang macam satu chance hang ada. Betul. Hang kena convert lah. Okay, tapi now chance untuk Man City. Man City ada score 1 goal tapi disallowed. Apa komen hang on that goal lah? Aku rasa Haaland fall for me sebab bila hang tengok hang boleh argue soft fall kan. Tapi yang kena ingat MU lawan Arsenal, Martinelli punya goal, Odegaard fall Bruno Fernandes, lagi soft dia tu. Tapi dalam sequence of play yang macam lebih kurang macam tu, Odegaard fall Fernandes, dapat kat Martinelli score. Ni Haaland fall Fabinho, dia KDB bawa semua, Foden dapat score. And bagi aku soft fall lah. Bila Han nak kata konsistensi, ya, yang tu kita nampak konsistensi kat situ lah. So bagi aku first aku ingat depa nak kata fall dekat Alisson dengan Haaland tu, bagi aku yang tu tak fall sebab Haaland dah suruh kaki lah. And Alisson pun pegang bola tak kemah. Lepas tu tapi yang first fall tu fall lah, tak boleh kata apa. Memang fall lah. Aku bagi aku yang tu pun fall. Okay, tapi aku rasa Haaland bukan yang tak bagus. Haaland pasti bagus, dia ada shot on target apa semua, tapi Alisson bagus. And paling bagus sekali aku rasa center back Liverpool lah. Tengok Van Dijk throughout the week banyak kali dia buat interview, orang nak tanya dia. Hanya senang nak jawab bila orang tanya, hang tengoklah tak perform. Tentunya kenapa hang tak perform? Nak kena explain kenapa hang tak perform. Itu. Banyak kali yang tahu dia block cross daripada Cancelo, block daripada cross daripada KDB. Kalau dok sampai kat Haaland boleh score. Satu lagi aku rasa center back City pun hang boleh bagi credit. Hang tengok Nathan Ake, aku rasa dia improve a lot. Hang kena bayar hang nak kena jaga Salah. Tapi dia banyak kali handle that very well, and Ruben Dias pun handle that very well. All in all aku rasa good game. Yang ni macam classic MU versus Arsenal masa zaman Ferguson dengan Wenger dulu lah. And so now good news untuk Liverpool, sebab midweek ni City tak menang, City tak main. So kalau Liverpool menang midweek ni, jurang dapat tinggal 7 mata. Betul. So aku harap mungkin lah Liverpool akan guna ni sebagai momentum untuk go forward lah. Okay. Bagi aku dekat Anfield lah, aku rasa faktor dekat Anfield lah yang menyebabkan Liverpool ada edge kat situ lah. Sebab yang tengok macam yang kata sangat-sangat hostile. Lepas tu yang Bernardo Silva fall kat Salah tu, yang tak dapat fall. And in the end Klopp pandai main crowd. Hang boleh nampak ni lama masa hang ingat lawan Arsenal ada sekali tu dia pergi gaduh dengan Arteta. Dia saja inside Arteta. Lepas dia inside Arteta tu gila-gila lah Liverpool attacking sebab crowd dekat FA tu gila-gila. Masa Salah kena foul, dia pergi mengamuk kat linesman tu. Dia pergi mengamuk. Lepas tu nanti crowd macam mana. Jadi gila lah crowd tu. Jadi gila. Crowd MV pula cucuk. Dia dapat kad merah tu kira whatever lah kan. Tapi crowd MV tu jadi gila. Lepas tu bagi apa Liverpool attack lah. City lepas tu aku rasa tak ada chance. Cuma Liverpool tak benar lah. Tapi in the end dia pun menang 1-0 lah. Okay. Next, Arsenal versus Leeds. Aku rasa ni kali pertama aku boleh katakan Arsenal menang scrappy win. Kali pertama aku nampak second half tu Arsenal kena dominate. So apa aku nampak Hang rasa more of this game coming in the future? Aku boleh nampak tapi kalau Hang menang game-game macam ni bagus ya bagi aku. Sebab bagi aku kalau pas season Arsenal dia pun takkan menang game ni. Mentality teruk sangat.
bodoh-bodoh seri, paling-paling kuat pun seri. Tapi bila tengok second half tu, Arsenal tak boleh pegang bola langsung. Aku tak tahu pasal apa. Masa first half dia pun main banyak dekat wing, main kat Saka, main kat Martinelli, main dengan Odegaard dengan Saka belah sana. Tapi masa second half tu, Arsenal banyak cuba nak try main dekat tengah. Bila cuba nak main dekat tengah, lepas tu tapi Leeds dapat beat depa punya, beat depa punya press, masuk depa pressing Arsenal gila-gila. Aku rasa Leeds je satu-satunya team yang boleh buat macam tu, sebab depa punya gameplay memang macam tu daripada zaman biasa lagi. Depa punya stamina memang gila-gila and depa, I think all the pressing non-stop. Arsenal punya player tak dan tak sempat nak turn langsung. Dapat bola nak turn, pam kena, pam kena, pam kena. So, second half tu memang kunci teruk, Leeds kunci. Tapi in the end, bagi aku player defender yang dapat kamera first Gabriel Magalhães, dia perform gila. Perform gila. Nak kata yang tak perform, dia lebih perform daripada Saliba bagi aku. Saliba dua mistake. Ada satu dia silap yang pas, yang pas kat dalam sedil tu. Satu lagi handball tu lah kan. Tapi Magalhães perform pula instead of Saliba. In the end, Arsenal dapat hold up second half tu pula. Aku rasa lama gila sekarang tu. Aku tak tahu siapa. Jarang aku nampak macam tu. Jarang lah. Sebab aku rasa sebab duk nampak Leeds duk attack. Duk tengok sok. Baru dah 10 minit. Lama. Aku tengok attack. Baru 65. Macam mana bila nak 90. Tapi. Lah, good job lah Arsenal. Tapi aku tak berhati lah dengan performance tu. Ya, aku tak berhati lah. Tapi aku boleh nampak yang mungkin Leeds ni. Mereka study lah macam mana Liverpool boleh block Arsenal. Minggu lepas dalam first half tu. Mereka memang high pressing. So Arsenal tak boleh buat apa. Tapi lepas Arsenal score goal tu, aku nampak lah Arsenal boleh control the game. Bila Arsenal leading dalam first half tu, aku tak expect lah dalam second half Arsenal tak boleh control the game kan. Tiba-tiba dalam second half, aku tak tahu dalam dressing room Jesse Marsh cakap apa. Tiba-tiba player dia macam naik hantu. Luis Sinisterra pegang bola tak lepas langsung. Sinisterra tu kita tahu dia memang padu tau. Tapi bila tengok Aronson tu, bagi aku dia macam tahu macam Morton Games Patterson. Dia Blackburn ke? Blackburn dulu kan. Dia tak nak kalah kan tau. Dia macam hang kena tackle pun hang bangun balik apa semua. Good attitude lah untuk player macam tu. Dia bau bagus lah. Dia American lah. American. Aku rasa apa yang change the game untuk Leeds lah bila depa masuk Benford. Benford. Bila depa masuk Benford, depa ada target man tau. Bila ada target man tu macam bila bola tu pergi kat dia dulu, so dia ada masa untuk set up kat teammate tau. Pasal first half tu tak ada lah sebab striker dia tolong assist kat sana. Memang cantik gila. Cantik lah. Chainside tu orang padu ke. Macam mana boleh terpikir nak chainside dekat kotak ah. Dekat bagian defense. Aku tak tahu dah sebelum dia buat mistake tu chainside dia cun. Dia duk chainside kat Harrison belah sana kan. Chainside first timer tak tahu. Ni dia chainside dekat kotak dia silap. Siapa defender belah kiri tu? Tapi gabra lah. Saka nasib baik Saka dapat balas. Tapi gol tu cantik lah nak kata apa. Sebab aku pun tak expect Saka nak shoot. Saka weak foot pula. Weak foot. Aku ingat dia nak cross. Aku Meslier pun dia ingat Saka nak cross lah. Dia pun dah tunduk nak intercept cross tu. Tapi dia tembok tinggi pula. Untuk siapa yang tak tahu, game Arsenal tu delay around 30 minit lebih. Sebab orang kata apa, ada semua orang tahu 30 minit macam, tak ada orang tak fan Arsenal. Macam ada shortage ke apa. Karen tak ada. Bila Karen tak ada, mesti macam bukan Karen tak ada apa? Karen ada. Sebab anda tengok speaker apa screen pun semua tu menyala, lampu menyala. Yang ni apa communication antara ref dengan VAR. Depa tak dapat contact VAR kan. VAR bukan dekat dalam stadium. VAR dekat macam ada satu bilik apa? Satu tempat macam ada office depa dekat satu tempat tu je. So depa tak boleh contact VAR tu yang masalah tu yang semalam delay sampai 30 minit tu. Aku tengok post game Jesse Marsh kata at one point bila masuk kan depa masuk balik dressing room. Game macam postpone lah. Masuk balik dressing room tu depa macam discussion lah. Ref discuss dengan Ateta, discuss dengan Jesse Marsh, kata macam at one point tu depa macam nak go ahead tanpa VAR. So rasa hang bersyukur lah. luckily VAR ada game tu. Untuk Leeds pun in fact. Untuk Leeds. Saliba punya handball tu kan. Memang Leeds punya player gila-gila minta handball tapi ref nama apa ref tu? Tak ingat nama tapi kira. Bukan. Tak tahu lah. Posen ref kat MU ni rasa. Aku tak ingat. Tapi kira dia tak bagi handball. Aku rasa decision making dia teruk lah semalam. Betul. First, aku ingat. Leeds dapat
advantage. Dia tak ada advantage pun, tapi dia bagi advantage. One second after that turnover, sepatutnya dia tarik balik advantage tu. Lepas tu second, Gabriel Jesus, dia kena fall dengan Klok Cekoch ke apa masa tu. Dia jatuh, tapi bola tu dia sempat pass kat Martinelli. Dia sempat pass kat Martinelli, dia tak bagi advantage. Yang tu problem pula tu. Lepas tu Saliba punya handball, itu blatant handball. Aku tak tahu macam mana dia tak boleh nampak. So lepas tu Gabriel Magalhães punya red card. Yang tu ni lah, linesman punya masalah lah. Linesman tu aku tak tahu apa yang dia patah berhati. Dia direct, dia cakap, aku tak tahu dia tak nampak ke yang first fall tu. Memang clear fall. Memang tolok hambaj tu ya, kan. Lepas tu direct red card tu, nasib baik kena resend balik. And satu lagi, penalty Leeds tu. Penalty Leeds tu, ya, yeah, handball Saliba. Tapi dalam first sequence of phrase tu, si Christensen offside. So why, yeah, betul, kenapa betul, hang tak tarik offside dulu? Betul. Bila kat screen, bila kat screen hang tengok penalty saja. Ha, penalty saja. Bila kat TV punya highlight tunjuk, dia tunjuk Christensen itu offside. Oh. So aku tak, aku kenapa hang tak ambil yang offside tu dulu? Bukankah kalau dah offside mampu pipi ya, apa jadi pun ambil offside dulu. Tapi dia tengok di pipi, dia tengok penalty tu saja. So memang refereeing semalam memang poor. Tapi ada decision VAR bagi aku VAR perform lah season, apa game tu. Kecuali dia tak detect outside tu, aku tak tahu siapa kan. Mungkin sebab rule dia tak boleh tengok ke apa. Tapi ini in the end, bagi aku kalau tak ada VAR semalam, Arsenal easily kalah. Brentford bodoh-bodoh dapat dia, Brentford bodoh-bodoh pun boleh hat-trick. Kerana Arsenal dah 9 game dari 10. And aku rasa ni antara macam second best Arsenal. Untuk Arsenal dua kali je Arsenal pernah buat. Invisible tak buat. Highest ni. Highest the kan? Best from front. The best. Pasal ni team nombor 6 yang pernah buat dapat 27 point selepas 10 game. 5 daripada team tu menang liga. 5 berarti ya. Kan menang tu Newcastle. Newcastle betul. So kita bukan Newcastle. Tak ada. Okay, akan jadi team kedua yang tak menang, tak aku tak tahu. Tak ada. Aku rasa jauh eh. Kalau beza point 10 mata tu kan. Baru aku yakin lah boleh go. Okay. Ni 4 mata dah. 4 mata dah. Okay. So now next Chelsea. Chelsea against Aston Villa. So Chelsea main away. So far aku rasa good performance under Graham Potter. 6 game kan under dia. 1 draw dan 5 menang. 4 clean sheet in a row. So apa komen lah pasal performance Chelsea? Bila hambanding performance dia apa lawan AC Milan. Lawan siapa lagi ya? Dalam Wolf kan. Aku rasa yang tu lebih mereka perform lah. Sebab game ni lawan Villa, so Villa ada chances banyak gila kan. Mereka dapat first goal, Chelsea dapat first goal pun sebab mistake with the Mings. Aku tak tahu dia buat apa, tanduk balik masuk ke kawasan kotak dia. And Mount easily take in lah. Bagi aku Chelsea defending well, sangat-sangat bagus. Tapi mereka create chance, mereka sangat-sangat vacant sikit, susah sikit ada pun nak create chance. Tapi semalam mereka defend well and Kepa tu, aku rasa under Graham Potter ni, dia ada girlfriend baru ke Kepa? Tak tahu. Kepa kan dia performance dia teruk sebelum ni sebab dia gaduh dengan girlfriend dia. Serius lah? Dia gaduh dengan girlfriend dia, lepas tu masuk Mendy, lepas tu dia tak boleh main terus kan. Lepas tu aku tak tahu dia kata ada girlfriend ke baru ke apa. Dia kata dia nak kahwin lah kan. Okay, dia perform teruk kan. Memang triple safe. Tak trade lebih. Nggak trade lebih. Tak, kalau ada safe dapat bonus lah. Macam dia milih kan. Ada wet dia nak perform kan. Kira semalam triple safe, duo safe, lepas tu banyak lagi safe yang boleh kata need fast reaction, dia boleh save. Aku rasa Mandy under masa under Tuchel tu, lepas tu under, dia memang performance dia hang nampak. Lepas dia menang Yashin Award lah, tak silap aku, memang tak convincing lah. Kepa ni kita tahu dia boleh main ball playing and dia boleh main dia boleh main in terms of goalkeeper lah. Tapi under Graham Potter nak keeper macam tu, bukan keeper yang hanya boleh stop ball macam Mandy ball playing. Aku tak percaya lah, tengok macam beberapa kali dia buat mistake kan. So Kepa aku rasa dengan gaya dia main macam ni, Mandy selamat lah duduk kat bench tu kan. Aku rasa Kepa dia akan stay untuk sampai habis season kalau performance dia macam ni. And City pula, Chelsea hampir nampak dia keep improving lah. Under Graham Potter ni, kita pun rate Graham Potter ni daripada zaman dia Brighton. Kita tahu dia ni the next best thing antara nak jadi manager England ataupun masuk top 4 top 6 bila-bila masa aja. And sekarang dia dah masuk dah Chelsea. And tengok sekarang team Chelsea tengah improve lah. And aku rasa
Chelsea ni macam dark horse lah untuk challenge untuk Premier League. Kalau dia keep winning, tak lama dia akan fight kata tahu. So aku happy lah yang score goal dalam tu adalah Mason Mount. Sebab ni dah prove lah yang apa player yang paling improve under Graham Potter lah adalah Mason Mount lah. So semalam dia dapat 2 goal, 1 goal free kick yang lower. Tapi aku banyak nampak di Potter lah kat timeline kata yang antara 6 game yang Potter main, Chelsea main under Potter, yang ni adalah the worst Chelsea performance. Betul. So aku still rasa yang Chelsea nasib baik lah dapat gol awal tu. Kalau tak Hamar akan struggle a bit. Betul. Sebab lepas dia pun score tu Aston 2 minit dia pun. Ui gila-gila Aston Villa memang tibai shoot kiri, kanan, setengah-tengah semua tibai. Siap ke dia apa? Tiga center back dia pun tu nampak isolate sikit. Tapi tak apa, still menang. Next game aku tak tahu dia lawan apa. Tapi lepas tu dia lawan MU. Lepas tu daripada kita tengok ah macam mana Chelsea akan perform. So cakap pasal MU, next Man United versus Newcastle. Aku sebelum game lah kan, aku kata macam Newcastle ni orang kata apa, dia bogey team lah sebelum ni lah. Southampton lah, West Ham duk kalahkan big team semua. So season ni aku rasa ada Newcastle. Sebab so, first kali dia draw dengan Man City. Lepas dia, yang tu pun sebab Man City comeback, dia lead 3-1. Lepas tu dengan Liverpool pun yang goal last minute tu lah. So sekarang dia draw dengan Man United. So aku rasa one year after take over mereka ada the real deal. So hang rasa Man United patut menang game tu ke tak, considering mereka ni status big team lah. Bila hang tengok secara realistically, bukan realistic, secara apa, MU memang kena menang game tu. Mereka sebab mereka main kat home. Bila hang tengok bila hang main kat home ni, hang kena menang, hang jangan kalah atau seri. Tapi MU semalam bagi aku second half MU boleh menang. First half ni kasi menang lah bagi aku. Tapi fair result 0-0. Cuma MU macam tu lah. Sangat-sangat struggle nak create chances. Tapi in terms of unit, in terms of defensive, dia pun ham boleh nampak ada improvement banyak dekat situ, dekat apa yang Ten Hag buat. Ham nampak improvement, bukan ham tak nampak. Cuma improvement tu tak overall lagi sebab dia tak dapat player, apa player yang dia nak. Finally dia main Casemiro, and Casemiro bagi aku perform semalam. Banyak bola dia pun intercept, dia intercept apa sini sana. Fred chaotic semalam, tapi aku tengok statistik dia pun walaupun hang nampak dalam mata kasar hang nampak dia sangat-sangat teruk, tapi hang tengok dia create chances banyak, masuk ke final third banyak actually. Tapi dia chaotic lah bagi aku kan. Hang boleh nampak up down. Tapi MU bagi aku sepatutnya kena menang game tu. Cuma Newcastle sangat-sangat perform lah untuk first half. Hang tengok apa Almiron, Joe Linton, and bagi aku Murphy tu dia kunci Anthony gila-gila. Anthony tak boleh buat apa. And Almiron pun buat havoc belah kanan. And first half tu sepatutnya dia dapat 1-0. Tapi 0-0 bagi aku fair result. Joe Linton rookie lah. Lepas tu dia score 2 kali. Dua kali dia tanduk tu kan. Tapi apa Man United punya chance lah? Dia nak kata macam score disallowed lah. Lepas tu ada possible penalty. First goal tu yang offside goal tu offside lah. Memang disallowed. Yang apa CR balah bola pada Pop tu lawak agaklah kan. Tapi aku nampak dia cuba main by the law lah. Dia dalam otak dia kata bola tu dah play on sebab defender tu pas kat Pop. Tapi dah Newcastle and ref kata tak play lagi, disalah lah. Controversial sebab ada certain pundit pun aku tengok cakap kata ball tu dah in play. Tapi aku sendiri tak tahu, aku termiss lah yang ref tu tip whistle ke apa, aku memang tak dengar apa. Aku nampak tiba-tiba si Al balas bola and score goal. Macam mana? Tapi dah disallow. And tapi penalty tu patut-patut dapat penalty lah. Si Dan Burn tackle Sancho. Memang ha nampak dia tap terus kat ankle Sancho, and Sancho lompat. Dia memang lompat tapi still benda tu hang dah touch dalam kotak penalty. Striker mana atau winger mana pun memang akan jatuh kan. And tapi tak dapat penalty. VAR pun tak tengok. VAR tengok kata-kata aku tak tahu. Sorry, aku tak tahu tak senang, tapi memang tu patut penalty lah. Newcastle pun patut dapat penalty lah dengan Wilson berabaran tackle tu. So memang overall Pawson dengan VAR dekat Old Trafford semalam memang teruk lah. Aku rasa fan United mungkin kecewa dengan performer Man United lah against Newcastle. Sebab
Man United dekat home kalahkan Arsenal, kalahkan Liverpool. So lawan Newcastle which is aku tahu lower tier dan Arsenal Liverpool, aku expect Man United boleh come out with a win lah. In fact Man United ada macam untuk menang last minute tu. And bila nampak last minute tu, Man United adalah team yang macam nak make something happen more than Newcastle. Chance open goal and Rashford, Fred lah yang masuk penipu Ligan siapa Rashford tu lepas tu Fred miss miss open goal, lepas tu Rashford and last minute chance. So macam aku sabar lagi 10 saat ke 15 saat nak habis. Kalau dia score tu momentum jadi lain lah. And Old Trafford mesti meletup apa semua. So next week lawan Newcastle, nak midweek nak lawan Spurs, fan jadi hype apa semua. So now that ha miss that chance, so narrative dah jadi macam lain sikit. Betul. Rasa macam yeah, we deserve more something like that. So kita tengok lah macam mana result against Spurs. Tapi tak apa, saat kita sembang pasal tu, now nak sembang pasal Tottenham Hotspur lah. Okay, Spurs versus dengan Everton. Okay, last week Everton versus Man United, dia macam aku kata one of the best defensive record lah before game Man United tu. Dia sekali je concede 2 gol and then Man United tiba 2 pass dia. In fact dalam game tu Spurs macam KG tak apa nak bagus sangat, sebab Spurs tak boleh nak control game. Everton sometimes dia boleh counter attack, saya nampak nak make something happen lah, nampak macam nak create chance, nampak macam nak score. Tapi moving on to second half 0-0, kita tahu lah Spurs ni dia ada resilience. Dia ada resilience kalau macam dia main tak bagus macam mana pun, kalau forward dia tak create chance, tak score macam mana pun, dia cuba untuk tak bolos. Memang tu advantage dia. True. So going to second half, ada player Spurs shoot daripada luar kotak, lepas tu Pickford tak boleh nak catch the ball lah, tak boleh nak catch the ball, and Harry Kane hantar lah. Dia sebagai seorang poacher, dia memang tunggu bola tu. Kalau dia kadang-kadang dia kalau dia on time, dia boleh tap in goal. And dia cari, dia cari penalty itu. Bila dia expect ada touch, dia akan. Which is bagi aku modern punya striker ni perlu ada. Sebab banyak lah. Jesus, nak kata apa? Jesus pun ada. Yes. Jesus pun ada. Nak kata Cristiano pun ada. Banyak apa modern striker ni bila hang expect a touch, hang expect ke touch, and bila hang rasa touch tu, hang jatuh. Sebab yang tu hang nak cari penalty. And hang tak boleh kata apa, memang hang nak kata dive, memang dive. Tapi bila timing kena, timing dia betul. Tu yang dia pandai tu. And sebab tu lah hang tengok Kane selalu dapat penalty, dia paling pandai buat benda tu. And dia pula ambil penalty, so dia punya goal scoring record lagi naik. Tu lah, hang tengok penalty dia macam mana. Penalty dia payah nak miss. Keeper tu keeper England. And Messi ada pun semua training sama-sama dekat England punya camp. And Pickford terbang betul dah. Harry Kane punya penalty ni hang terbang betul macam mana pun. Hang tak boleh nak save lah. Hang tak boleh nak save. Tapi apa yang aku suka dalam game tu, especially lepas dia challenge Ringgit, bukan lah aku tak suka Ringgit. Dan Ringgit tu Conte tu switch taktik. And aku ingat dia nak bermasuk Lucas Moura, attacking player dengan attacking player. Tapi dia bermasuk Bissouma. Dia pun masuk Bissouma, aku rasa sebab Conte realise Spurs tak boleh nak control game tu. Memang Spurs tak boleh nak control game. Everton kan duk counter. Bissouma masuk, Bissouma jadi player paling defensif dalam midfield 3 tu. So dia bagi kebebasan lah dekat Højbjerg dengan Betancur ni untuk ke depan sikit. So hang boleh nampak efek dia tu, Betancur dengan Højbjerg dia pun link up untuk goal Højbjerg. So big advantage untuk Spurs. Okay guys, setakat ni saja review untuk game week ke-10. Jangan lupa minggu ni midweek tak ada Champions League ah. Minggu ni midweek ada Premier League. Kalau siapa yang lupa nak tukar tu silalah tukar, sebab Arsenal tak main. Man City pun tak main. So mungkin ramai orang pening kan. Siapa yang ada striker Haaland tu, aku tak tahu apa nak buat macam mana. Jangan buang lah, jangan buang lagi harga the net pula. So letak dekat bench je. Cuba komen sikit kat bawah, apa prediction apa untuk Man United versus dengan Tottenham Hotspur. Aku kalau Arsenal aku nak apa draw. drop point kan. Okay guys, thanks for watching. Jangan lupa subscribe channel juga Roro TV. Tolong kami untuk reach 40k subs. Lately aku nampak lambat eh, sub slow naik eh. Tolonglah subscribe. Thanks for watching. I'll see you guys in a bit. Take care. Peace.